Malaysia tidak dibenarkan keluar negara. Jelas? Lagi saya ulang, Malaysia tidak dibenarkan keluar negara. Jelas? Segera. Saya tidak rokok. Ini as a resident. Boleh. Sekarang arahan larangan ialah supaya kita boleh sihat. Ini bukan curfew. Ini bukan curfew. Ini ialah public road. Betul. So you boleh tutup you punya facility. You boleh tutup public road tak? Macam ini jalan raya, you boleh henti orang. Tau, kalau curfew, you boleh henti orang. Sekarang belum curfew. So saya tidak boleh guna you punya facility. Kenapa? Tak boleh jalan. Ini jalan public. Ada jalan public tapi dia close. Ini bukan you punya. Ini private road. Ini private road. Boleh baca tak? Ini private road tak? Boleh baca tak? Ini public road atau private road? Ini jalan raya. Doktor boleh baca ni tak? Ini jalan raya kepunyaan majlis atau public. Now, you punya facility. Bandaraya, you punya facility datang betul. Majlis. Sekarang bagaimana? So, saya akan tanya. But buat sementara waktu, ini arahan supaya kita boleh sihat. Dia sementara waktu dulu dia cakap for 2 weeks. So you kalau saya temu you, kalau saya temu you, saya datang dah dengar cakap saya kita on duty, kita on duty. Dia you temu barang dekat lah. Kita tak bagi peluang dia. Saya boleh beri, but you jangan dekat. Kalau you jangan dekat, you don't worry. You tak payah dekat dengan mama kita. Kita dekat. You don't worry dekat apa? Okey. Dia nama apa? Doktor apa? Doktor Ong. Doktor Ong. So we have no property first month. So you can respect berapa? Itu boleh respect. Our main government say duduk dalam rumah. No. Ini saya akan tulis surat. You as a resident. Saya akan ini belum terangkat. Look. Nanti oh. Ya. Yeah. Orang cakap. Ini belum terang lagi. ICP baru kata. Ini bukan. Saya tak kata give you. Iya. Ini bukan ke for your health. So for my health, I walking. Saya rasa tak ada susah. Saya boleh pergi mana-mana. No, kalau saya temu you, kalau saya tengok you tengok kita boleh tengok sama kita. Kalau saya temu you close you kalau saya temu. You boleh. Okey ah. Hospital mana? Hospital mana? Saya pakai jantung. Hospital mana? Ni kata dekat you. You boleh lihat nama saya. Google Malaysia kini, Malaysia nama saya. You ada doktor. Berkenaan ini COVID pun saya ada tulis. Okey doktor. Jadi kalau nak orang nampak you masuk, saya ada pergi. Bukan orang kalau nampak you masuk, mesti dia cakap. Doktor, jadilah. You doktor, you tahu kan bahaya macam mana bahaya tu. Dan saya pun pergi bantu, you tahu. Sekarang kita mesti jadi sihat. Ini arahan daripada kerajaan. Jadi sihat doktor. Ini arahan kepada you. Saya understand. Saya tidak apa-apa. Arahan kawasan ini ditutup. Dan kita semua ikut arahan itu. So you kena respect, jangan hisap rokok juga. No, saya tak hisap rokok. You ada bukti hisap rokok. Saya sudah lihat. You ada bukti hisap rokok. Saya ada lihat. Saya hisap rokok. Tak apa. Saya ada lihat. Sekarang saya akan tulis. Saya tanya apa arahan. Arahan dari pemerintah kerajaan dan arahan dari MPP. Jadi orang takkan faham. Saya juga isi cabaran. Saya tidak di sini. So, pada pendapat saya boleh. Doktor, you belajar tinggi tapi you tak faham. Saya faham. Saya rasa boleh. Saya akan clarify. Tentu. You boleh buka you punya minda. Situ pun boleh jalan. Tentu. You ada lagi. Saya
Oh, tambah dekat jangan yang masuk taman. Tambah dekat jangan masuk taman. You mau tambah dekat? Kenapa you buat ini macam? For what? Sila ambil perhatian. Mohon kerjasama anda untuk bersurai. Jangan berkumpul. Sekian terima kasih. Sila ambil perhatian. Mohon kerjasama anda untuk bersurai. Jangan berkumpul. Sekian terima kasih. Sila ambil perhatian. Mohon kerjasama anda untuk bersurai. Jangan berkumpul. Sekian terima kasih.